Hi, welcome back to my channel. So hari ni kita nak pergi Paju. Asalnya janji dengan budak-budak belakang ni nak pergi 9.30. Sekarang dah pukul 3 dah. Biasalah Melayu-Melayu ni tengok. Nak pergi safari je. Did you ever heard about TikTok? No. So you must know this. Are you lost, baby boy? What the watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar. Sekarang kita orang dah sampai Paju. So kat sini ada 3 motif nak buat. Pertama nak beli nak shopping barang. Lepas tu nak ambil gambar macam challenge Vogue tu. Last kali nak menari-nari macam ni. Apa benda lah dia orang ni. Three, two, one, drop the beat. Paju ni best sebab elok ramai juga. Lepas tu apa, dia tenang, tak ramai orang. Lepas tu kalau compare dengan Sul-Sul lebih pada konkrit kan. Sini lebih pada greenery. Kena expose apa nanti. Apa expose kau? Kau jangan macam lah. Expose buat kat Twitter lah. Tengok orang 2-3 je. Mula dah. Naiki beratur panjang tu. Balik ah, balik ah. Beratur kita balik ah. Saya datang hari ni, kau degil lambat. Aku cakap kat budak ni, datang besok hari Isnin kan. Tapi sebab dia macam ada awek beratur Isnin, Selasa, Rabu semua kena book. So kita datang hari Ahad. Ni lah punca datang hari Ahad, ramai sangat orang. Tapi tak nak mengaku salah. Tak nampak ramai pun. Apa masalah kau? Tak ramai kan? Tak ramai kan? Mana ramai? Mana ramai? Tak ada ramai-ramai-ramai. Factory store? Nama kedai ni factory store tapi aku rasa kita orang salah masuk kawasan ni. Kita tengok harga. Harga satu. Murah ke? Bapak mahal RM49. Basically, time ni kita orang dekat outlet tu baru dalam 30 minit. And then kita orang rasa give up. Annyeonghaseyo. 2200원입니다. Tempat ni macam compare dengan dulu kita orang datang, ni second time aku datang. Time ni macam lagi mahal gila lah. So kita orang berehat lah, beli bubble tea je. Just see Manchester United last tinggal. Lawa ni. Nak kena tanya? Angkat lah, angkat. Tapi harga aku tak tahu ni. Tak ada tanya harga. Dia pergi buat sini lah kat harga, siap betul. Stylist. Ni baju lama lah. Season lama. Oh, banyak gila. Semua muka shopping. Ni banyak-banyak pun. Okay, so sekarang ni kita orang keluar sekejap sebab tengah golden hour. So kita nak ambil gambar kat sawah ni. Golden macam time. Rindu nak balik Kedah kan. Sebab tak dapat balik Malaysia. Sekejap sawah. Weh, tengok weh. Ni apa? Sawah Korea tu. Oh, kiri sikit, kiri sikit. Sekejap maruan. And then kita orang ambil gambar banyak gila dalam 600 pics.
ada gambar Yun tengah lari ni. Gambar Hazimi senyum. And gambar Safwan dan Marwan bertinggi. And... Man, buang apa tu man? Buang puyo. Bangau buat. Buru apa tu? Boleh, kalau edit sikit lah kau, tutup telinga dia, okey lah. Fine, but her breath is like... Tambah muzik. Sawah padi atau lebih dikenal lagi sebagai paddy field telah diteroka oleh pelajar-pelajar Malaysia yang berada di Korea. Apa kata anda? Saya tak ada kata apa-apa. Apa tu? Dah, kita dah habis. So, inilah dia. Sawah padi. Sawah padi ni dia macam kat Kedah lah. Sebenarnya titik peluh petani adalah jatuh dekat padi. Lepas tu kita makan. Tolak. Bye-bye. Tolak jangan lupa ya. Okay, sekarang kita nak pergi Nike. The last stop untuk beli barang. Lepas tu balik terus. Lepas balik tu tengoklah nanti apa yang jadi. Okay. Wuih, apa hal ni? Dia lompat jadi Jun? Kita nak keluar dari Nike. So, tak ada benda yang menarik lah. Tapi tadi ada Air Jordan 1 Satin yang black tu kan. Murah dah, RM139. Tapi tak payah. Semua muka dah penat lah. Baik, ada benda menarik yang keluar? Aku. Tak lawak tu. Eh, masuk 7E. Eh, 7E ke? Tak ada kedai lain ke ni? Eh, halal tu. Halal? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, masuk Viv, cuba dulu. Alhamdulillah. Tak, test. Ada bawah halal tak? Halal? Halal. Masuk cakap Assalamualaikum. Ini adik lah, abang. Macam India lah. Mamak sama lah. Atau ada rasa belum? Buat video pun tak boleh. Terkejut je abang. Gelak-gelak apa ni? Boleh abang. Dia lagi enam. Lagi enam ke? Aduh, aku dah letak ni. Aduh, apa ni? Kau kena ni. Pasalih ya. So, kalau korang datang Paju, datang kedai ni. Asian Restaurant nama dia. Dekat bus stop. Apa nama bus stop ni? Kemchon York. Okay, sedap gila biryani dia. Ya. Pak cewa. Okay, so video kali ni habis kat sini je lah kot. So, cakap bye-bye guys. Thank you for today. Okay. Jumpa lagi. Okay, bye-bye. Bro, aku buat video apa nak menari? Berapa kali kau nak menari?